Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Noor tidak gentar menghadapi kemungkinan kerjasama antara Warisan dan UMNO pada pilihan raya negeri PRN, Sabah. Meskipun terdapat usaha menggugat pentadbiran Haji Ji, GRS yang memerintah sejak 2020 tetap mendapat sokongan rakyat yang mahukan kemajuan dan kestabilan politik. Haji Ji menegaskan beliau tidak pernah meminta mana-mana parti keluar daripada kerajaan negeri dan percaya pada semangat penyatuan Sabah. Beliau juga menyedari cabaran politik yang dihadapinya sejak menyandang jawatan Ketua Menteri dalam mempertahankan pendekatan yang mengutamakan rakyat dan peraturan mungkin tidak dapat memenuhi kehendak setiap pemimpin parti. Selain itu, Haji Ji menasihatkan pemimpin parti di Sabah untuk mengelakkan politik keterlaluan, sebaliknya memberikan fokus kepada isu berkaitan dasar dan perpaduan masyarakat majmuk. Haji Ji yakin kerjasama antara GRS dan Pakatan Harapan PH dapat mengekalkan pentadbiran meskipun menghadapi saingan dari Gabungan Warisan dan UMNO. Beliau turut menafikan dakwaan bahawa Warisan mempunyai pengaruh kuat di pantai timur negeri. Haji Ji menegaskan bahawa Warisan hanya menang di Sempona dan Lahad Datu pada PRU 15. Haji Ji, alam mana?